Madrid akan menganjurkan Export Acceleration Mission EAM dalam acara Dwi Tahunan Farnborough International Air Show FIA Julai ini. Penyertaan dalam acara berprestij itu merupakan salah satu strategi untuk mempromosikan Malaysia sebagai hub aero angkasa pilihan di rantau Asia Pasifik. Menurut pengarah Seksyen Pengangkutan, Logistik, Mesin dan Pembaikan dan Baik Pulih MRO Madrid, acara tersebut bakal mempamerkan kepelbagaian produk dan perkhidmatan aero angkasa dan pengendali industri penerbangan. This is our second participation. This time around, it will be a bigger participation, double the size, double the number of participants. Last year, 10 Malaysian company. Last 2 years, 10 Malaysian company participated. This year, 25 Malaysian company with a strong delegation of 65 representatives. This one of the one. This I consider the biggest Malaysian participation in any air shows we have been going before. Madrid mengumumkan bakal menandatangani 5 memorandum perjanjian persefahaman MOU antara syarikat Malaysia dengan syarikat antarabangsa dalam program yang berlangsung selama 5 hari tersebut. Tahun ini, ekspor produk aero angkasa mencatatkan peningkatan pendapatan sebanyak 44.7% kepada RM4.2 bilion berbanding tahun sebelumnya yang mencatatkan RM2.9 bilion.